Okay, salam sejahtera and selamat kumah kat sini. Again, berkenaan matrikulasi, as I tengok 2-3 in Facebook yang diorang menaik muakan bahawa Perdana Menteri kita Tun Mahathir berjanji akan menyelesaikan masalah matrikulasi, means masalah kuota. So, I tak tahu cara macam mana Tun atau Mr. Mazli or kerajaan yang sedia ada sekarang, Pakatan Harapan. Okay, macam mana cara Tun hendak menyelesaikan masalah ini? And kalau Tun tanya saya, saya mewakili semua India. Kami punya motif satu aja, Tun. Kalau ikut kuota tu, Tun, tak payah bubarkan sistem kuota tu. Bubarkan sistem kuota tu serta merta. Sebab ini, this is education. So kalau nak bagi kuota 90% for Bumi Putera and 10% for other race, I think this is ridiculous. Tak masuk akal, Tun. Tun, kalau daripada daripada tadika sampailah ke SPM, kalau memang diorang bodoh, straightforward, Tun, kalau bodoh, still kalau nak bagi peratus masuk program matrikulasi, I think this is tak masuk akal lah, Tun. Bodoh memang bodoh, Tun. So please, Tun, my request and all the Indians request is tolong bubarkan sistem kuota. Banyak Tun telah berjanji sebelum for PRU 14, and the word you said, you akan concentrate for the Indian people's problem, and this is our main problem. Ini adalah masalah asas kita, education, pelajaran, Tun. So saya berharap Tun akan membubarkan, hapuskan sistem kuota. Okey, satu aja, Tun, saya nak ingatkan, Tun, kalau bodoh memang bodoh, Tun, pandai memang pandai, Tun. So please, Tun, be full of respect, I ask you, tolong bubarkan sistem kuota ini, Tun. Thank you. Manakam. Ah, manakam, ya. Surprise pun, ya. Yes. தலைவா, ஊருக்கு உனக்கு என்ன பேர் தெரியுமா? தலைவா, என்ன பேர்ரா? கருத்து கந்தசாமி. அப்படியா? உன்னை பார்த்தாலே ஊருக்குள்ள எல்லாம் பயந்து ஓடுறாங்க தலைவா. அதுக்கு என்னடா செய்ய முடியும்? நாட்டுக்கு நாலு நல்ல கருத்துக்களை சொல்லும் போது அதுக்கு நாலு பேர் எதிர்ப்பு சொல்லத்தான்டா செய்வாங்க.